Oh, mak kau meletup. Alright guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni Corbin nak ucapkan ribuan terima kasih kepada korang semua yang dah support Bikers Garage. Okay, selama sebulan ni kita dah langsungkan last call promo raya pada tahun ni 2022. Apa-apa pun stay safe, jangan main macam banyak sangat kan. Apa-apa pun selamat menyambut hari raya. Oh, mak kau meletup.